yang dimaksudkan dengan keluarga itu ada nilai-nilai yang tertentu. Ini indahnya ungkapan keluarga Malaysia dalam konteks pengurusan dan pentadbiran negara. Ia bukan soal istilahnya, bukan soal istilah keluarga Malaysia itu. Tetapi yang lebih penting adalah nilai-nilai yang terbit daripada suasana keluarga yang boleh kita terjemahkan dalam kehidupan bernegara. Ya. Jadi values itu yang lebih penting daripada soal terminologinya. Okey, apakah antara nilai-nilai yang ada dalam sesebuah keluarga? Satunya misalnya harmoni, bersatu padu, ada rasa kecintaan, keprihatinan antara satu sama lain, keluarga yang mempunyai kerukunan. Ya. Jadi kalau kita terjemahkan nilai-nilai itu dalam pengurusan, ia dalam pengurusan negara maksud saya, dia menjadikan satu falsafah pengurusan yang sangat besar maknanya kepada nation building.